Senarai penuh calon UMNO yang akan bertanding dalam pilihan raya negeri PRN Sabah bakal diumumkan dalam tempoh 2 minggu lagi. Pengerusi Badan Perhubungan UMNO Sabah, Datuk Seri Bung Mokhtar Adin berkata, pengumuman akan dibuat selepas selesai rundingan dengan rakan komponen serta parti sekutu mengenai kedudukan kerusi. Katanya rundingan itu akan diadakan dalam tempoh terdekat susulan keputusan parti untuk berdepan Parti Warisan Sabah Warisan di semua 73 kerusi Dewan Undangan Negeri DUN yang akan dipertandingkan. Beliau bercakap dalam sidang media khas pada Ahad 2 Ogos.